KTV, KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Apa khabar anda di rumah? Semua sihat belaka? Wani doakan kesejahteraan anda dan kesihatan anda sentiasa terjaga sepanjang PKP ini dan sekarang ini kita tahu sebagai rakyat Malaysia kita telah pun ditugaskan tanggungjawab untuk sama-sama menjaga SOP dan juga bersama-sama memutuskan rantaian COVID-19 ini dengan Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter apabila anda berada di tempat awam ataupun di tempat yang sesak. Okey, untuk hari ini semestinya subjek satu subjek yang agak menarik untuk kita pelajari iaitu subjek sejarah. Ha, mungkin ada yang dengar sejarah ni macam, alamak, sejarah lagi kena baca sejarah kita ni. Tapi sebenarnya kalau anda tahu teknik yang betul, sangat senang untuk dapat A plus dalam sejarah. Baik, kita nak tahu siapa guru kita pada hari ini. Mari kita saksikan dulu profil beliau untuk hari ini. Okey, ini kita bawakan ke studio RTS hari ini bersama dengan kita Cikgu Nur Hayati dari SMK Mat Kilau Kuantan Pahang. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wanif, apa khabar ni? Saya khabar baiklah macam ni Cikgu. Ah, ya. Yeah. <laughs> Akhirnya kita bertemu kembali dalam Road to Success SM 2021. Ya, yeah, betul. Sebulan kita pun. dah berjumpa uh, awal masa 2020. Ah, ya, yeah, masa ah. RTS 2020. Okey. Ya, yeah, dan kali ini kita berjumpa lagi untuk subjek sejarah ya Cikgu. Tapi sebelum Cikgu perkenalkan dengan kita apa yang akan difokuskan untuk hari ini Wani nak bawa cikgu ke meja istimewa kita di sebelah sini okay, jom. Untuk sama-sama kita membuat sanitasi Cikgu boleh pakai dulu hand sanitizer yang disediakan Kemudian Wani pula pakai dan kali ni berbeza sikit cikgu. Ha mungkin cikgu baru sampai ke studio RTS untuk yang 2021 ni, yeah. lain sikit kerana kita akan kekal memakai pelitok muka selama rancangan ini berlangsung cikgu. Ya, yeah, boleh okay. boleh. Dan sekarang ini Wani nak tanyalah golongan murid-murid di luar pun nak tahu sejarah secara amnya sesuatu yang uh, sangat banyak untuk kita pelajari tentang sejarah Malaysia. Yeah. Namun untuk hari ini apa yang ingin difokuskan cikgu? Okey jadi pertama sekali untuk belajar sejarah cikgu nak masing-masing fokus dan juga untuk setting balik okay mind sejarah itu bukan susah nak lulus ya mm -hmm. sejarah itu mudah nak lulus tetapi yang susahnya ialah untuk mendapatkan skor A yeah. tetapi okay, kalau masing-masing masih lagi berada dalam rancangan ini insyaallah cikgu akan perkenalkan teknik-teknik untuk menjawab soalan dan juga untuk skor dengan baik dalam sejarah itu okay, tunggu nanti teknik teknik tapi apa subtopik yang cikgu telah pilih untuk hari ini okey jadi untuk subtopik hari ini kita akan belajar berkaitan dengan usaha ke arah kemerdekaan okey itu dia usaha ke arah kemerdekaan demi memupuk semangat patriotik dalam diri semua anak murid di sekolah ya cikgu ya, dari betul. peringkat sekolah lagi jadi betul. sekarang ini kita dah tahu sejarah ni macam mana kita nak dengarlah pandangan calon SPM tahun ini mengenai subjek sejarah mari kita dengarkan okay, jom Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aida Amirah binti Nusjazmi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Kuantan. Subjek sejarah merupakan salah satu subjek kegemaran saya. Hal ini kerana ia mengajar saya arti pengorbanan yang sebenar. Pengorbanan tokoh-tokoh negara. Oleh hal demikian, saya dan rakyat Malaysia dapat hidup dalam keadaan harmoni, sejahtera dan hidup berbilang kaum. Tanpa mereka, tiadalah negara Malaysia. Assalamualaikum, saya Fariza binti Ahmad Fahmi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau. Saya suka mata pelajaran sejarah kerana dapat mengetahui peristiwa penting yang telah berlaku pada masa lampau. Selain itu, saya juga dapat mengetahui dan mempelajari perihal asal-usul, tamadun, masyarakat, kaum dan juga negara serta peristiwa yang telah berlaku agar dapat meningkatkan lagi semangat patriotisme dalam diri sebagai warga negara Malaysia. Baiklah, kita dah dengarkan pandangan calon SPM mengenai subjek sejarah. Dan sekarang ini kita nak berkenalan dengan anak murid cikgu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Kuantan Pahang yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini. Jom kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Hai. Oh pendeknya. Hai je. Uh, Alah, hai. Tak, tak semangat lah. Kak Wani dah semangat dah hari ni. Okey apa khabar semua? Kau <laughs> baik. Selamat baik. Alamaknya sihat. Okey, nampaknya cikgu anak murid cikgu ni macam malu-malu. Dia Suma, dulu. malu dulu. Malu-malu ah, okay. semua. Okey, so tak apa. Penghalu. Kak Wani faham. <laughs> Okey, sekarang ni tanpa melingkarkan masa, nak minta anda perkenalkan nama dan juga umur anda. Jom kita mulakan dari Nabiha. Silakan. Baik. Assalamualaikum. Nama saya Nur Nabiha Awadah. Saya berumur Baik. 17 tahun. Oh, Okey. Seterusnya kita nak minta Hairin. Assalamualaikum. Nama saya Nur Hairin Harisha, binti Mama Ayazi dari SMK Makilau. Okey. Oh, okay. Terima kasih, Hairin. Seterusnya kita ada Hafi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Hafi bin Muhammad Ramlan dari sekolah menengah kebangsaan, kebangsaan Mak Kilau. Umur saya 17 tahun. Okey, ha Hafi dan seterusnya kita ada Haris. Ha, Hafi Haris ni seterusnya. Assalamualaikum. Nama saya Haris Haikal bin Haziz Zabizal dari Sekolah Kebangsaan Sekolah Menengah Kebangsaan Mak Kilau. Okey, baik Haris. Seterusnya kita ada Zahida. Zahida. Okey, tak apa kita nak teruskan dengan Damia. Okey, nampaknya dua pelajar di situ um, sedang mengalami masalah teknikal, cikgu. Okay, namun tak mengapa. Teknikal. Hai, Assalamualaikum. Saya Siti Zahidah binti Kamaruddin, umur 16 tahun dari Sekolah Kebangsaan Ahmad Okey, itu dia. Nampaknya Zahidah dah kembali bersama dengan kita. Walaupun agak lagging sikit. Tapi tak apa. Seperti tadi kita ada Siti Zahidah binti Kamarudin. Dan ada seorang lagi anak murid. Namanya Nur Damia Insyirah. Okey, baik. Ini Kak Wani nak tanya ni. Hari ini kita nak belajar sejarah. Sebelum nak belajar sejarah ni, boleh tak anda kongsikan sejarah ni susah ke sebenarnya? Ataupun seronok tak belajar sejarah ni? Boleh tak sesiapa kongsikan? Haris. ah ha, cuba kongsikan dengan kami, Haris. Uh, apa? Ha? Haris senyum lebar tu. Eh, uh, saya eh? Ya, ya, Haris. <laughs> Seronok tak belajar uh, sejarah? sejarah ni sebenarnya... Uh, Seronok lah. Seronok? <laughs> Okey, baik. Itu... Nampak jawapan Tapi pilih. Tapi waktu teh. nak jawab, boleh. tak best. Oh, soalan tak best. Okey, oh, faham. Kak Wani serobok. pun dah macam tu, Tak mengapa. Dan kita nak tanya, um, tanya siapa nama ini? Nabiha. Nabiha pula macam mana? Sejarah ni susah tak sebenarnya? Um, tak adalah susah mana. Dan tak adalah senang mana. Uh -huh. Tak susah mana sejarahnya? Sedang-sedang sahaja Sedang-sedang sahaja ha. Okey, nampaknya mereka ada pandangan mereka sendiri yeah, okay. Ada yang kata senang, ada yang kata susah Tapi tak mengapa kita tengok luar kelas hari ini macam mana Mana tahu lepas dah habis belajar dengan Cikgu Hayati Anda boleh dapat teknik untuk menjawab sampai dapat A+. Tapi ha, sebelum itu jangan ke mana, kita nak berehat seketika Dan kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Salam sejahtera dan salam satu Malaysia kepada semua. Saya Syusinta Dewdan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Wangsa Melawati. Saya minat pada subjek sejarah sejak saya berumur 11 tahun kerana saya mempunyai sifat ingin tahu apa yang berlaku pada zaman dahulu dan sebab dianya berlaku. Pada pandangan saya, subjek sejarah adalah ilmu daripada peristiwa lampau yang harus kita contohi dan menjadi teladan dalam kehidupan seharian. Sekian terima kasih. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri dan masih lagi bersama dengan Cikgu Nur Hayati Muhammad Razan, guru sejarah dan juga enam anak murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kilau Kuantan Pahang. Baik, yes. tadi, tadi Cikgu Damia uh, telah hilang daripada radar yeah, daripada kita dari ni. Randa. Tapi okay. sekarang Damia sudah kembali bersama-sama dengan kita di studio dan kita nak minta Damia perkenalkan nama dan umur anda. Silakan Damia. Hai Damia. Okay, assalamualaikum. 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 Uh, Dan nama saya Nodaamia Insira. bin Nama saya Nodaamia Insira, binti Mohammad Shaharudin. Ah uh, dari SMK Kimat Kilau, 16 tahun. Okey, baik. Terima kasih Damia. Okey, sekarang ni Cikgu semua anak murid dah perkenalkan diri mereka. Yeah, dan wali nak tanya uh, anak murid di atas talian kalau anda sudah bersedia, berikan tamzakat di depan kamera dengan penuh semangat macam ni. Ah, uh, nak tunjuk anda dah bersedia untuk subjek hari ini. Okey, mereka dah bersedia. Okay, cikgu dah bersedia, cikgu? Saya pun dah bersedia. Okey, itu semangat yang kita inginkan okay. untuk belajar sejarah hari ini. Jadi, tanpa meninggalkan masa, mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan, cikgu. Okey, jom kita belajar sejarah bersama dengan saya. Okey, jadi kita untuk belajar tajuk hari ini, Okey, kita akan fokus kepada bab tujuh iaitu usaha ke arah kemerdekaan. Okey, jadi cikgu harap pelajar-pelajar yang berada di rumah, okey yang sedang menonton bersedia dengan buku teks sejarah tingkatan 4 bagi tajuk bab 7 usaha ke arah kemerdekaan. Okey, bagi tajuk ini secara ringkasnya apa yang kita nak belajar dalam tajuk ini ialah kita akan melihat apakah yang apakah yang berlaku ke arah kemerdekaan. Okey, apakah proses-proses yang telah berlaku dalam negara kita yang membawa ke arah kemerdekaan. Jadi di sini kita akan lihat bagaimana Toleransi dan juga um, uh, kerjasama antara kaum itu telah menjadi titik tolak kepada kejayaan ke arah usaha untuk membentuk negara yang akan merdeka. Okay. okay, jadi kita akan lihat dan juga akan bincangkan dalam tajuk kita pada hari ini. Okay, jadi dalam uh, tajuk kita, okay di sini kita lihat kalau sebelum ini dalam bab-bab sebelum ini dia berada di bawah tajuk ataupun kita kata tema dalam pembinaan uh, negara. Jadi kalau kita lihat dalam pembinaan negara ini Okey, dalam Tajuk 11 ni dia memfokus fokus kepada usaha ke arah kemerdekaan Perstuan Tanah Melayu 1957. Tetapi sebelum ini kita telah bincangkan ialah PTN 1948. Okey, jadi sebelum kita merdeka 1957 ada proses-proses yang perlu dijala, dilalui oleh negara ketika itu ataupun kalau kita lihat usaha-usaha yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin waktu itu untuk membawa ke arah kemerdekaan. Jadi Inilah fokus dalam bab tujuh, okay, dan inilah juga objektif yang kita perlu capai dalam tajuk ini. Yang mana dalam tajuk ini Cikgu memfokuskan kepada tajuk sub-tajuk sub-tajuk tertentu. Jadi kita akan lihat bagaimana jawatan kuasa hubungan antara kaum yang juga pernah dibincangkan dalam topik sebelum ini iaitu CLC. Okay, okay. jadi apakah peranan CLC dalam usaha ke arah kemerdekaan? Okey, apakah uh, uh, itu sistem ahli? Jadi kita nak melihat dan juga mempelajari apa kepentingan sistem ahli ini dalam usaha ke arah kemerdekaan dan juga yang paling penting pada saya ialah pendidikan. Sebab pendidikan merupakan satu saluran ke arah memupuk perpaduan kaum. Betul. Yang relevan sehingga hari ini, ya. Mm -hmm. Okey, jadi sebelum kita belajar, okey cikgu ada satu paparan yang mana cikgu minta pelajar-pelajar di rumah, okey pelajar-pelajar yang berada pada Google uh, di talian Google Meet, okay, sila perhatikan pada paparan ini. Okey, rujuk pada paparan. Okey. Semua dah lihat pada paparan? Okey, apa yang dapat kamu perhatikan pada rajah yang ada pada paparan ini? Okey, siapa nak cuba bagi jawapan? Apa yang anda lihat ha, dalam gambar lihat ini? Lihat dulu, tengok apa ada kan? Mhm. Mm Okey, sesiapa so yang nak bagi jawapan sila unmute mic dan bagi tahu je. Uh, mungkin Hafi nak cuba apa yang Hafi nampak dari gambar ini. Okey, apa yang nampak ni? Afi, okay. cuba Hafi. <laughs> Okey. Oh, Hafi, uh, unmute uh, mic tu. <laughs> dirupa nak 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 kan mic buka tu. buka mic dia. Okey. Okey, sila kopi. Okay, berdasarkan gambar aku yang saya dapat, perhatikan ialah ini menunjukkan tentang kerjasama antara uh, kaum dan kemudian uh, toleransi. Okey, dah nampak perkataan eh. <laughs> Okey, saya cuma nampak tak gambar. Ada. Okey, ada uh -huh. gambar tu ada gambar siapa tu? Okey. Uh, ada pada ada gambar. gambar ada gambar eh ha terbahat pada gambar dah hilang kan? cikgu gambar ha cikgu tak dapat ha tak nampak gambar okey paparkan pada gambar okey dah boleh nampak gambar sekarang okey apa yang Cik mereka nampak. sedang cuba lakukan hafi mereka sedang berbincang okey berbincang okey okay, apa lagi perkataan ada perkataan yang uh, ada di belakang di, ataupun pada pintu bahagian atas tu ha perhati tak apa perkataan yang ada tak nampak tak gerbang okay. gerbang kewarganegaraan. Okay, terima kasih Wani. Okay, gerbang kewarganegaraan. Jadi gerbang pintu untuk merdeka kewarganegaraan. Jadi kewarganegaraan ini adalah isu yang mana kita lihat yang dibincangkan juga, okay? mm -hmm. Jadi untuk memupuk uh, kalau kita lihat dalam tajuk ini kita akan bincangkan ya, untuk mewujudkan sebuah negara yang merdeka. Usaha ke arah kemerdekaan ini memerlukan kerjasama Okey, mm -hmm. di sini menunjukkan bahawa kerjasama antara kaum, pemimpin-pemimpin dari kaum ataupun dari parti-parti yang berbeza, mewakili kaum-kaum yang berbeza, okey, bekerjasama untuk mencapai matlamat yang sama iaitu merdeka. Okey, okay. kita lihat wujudnya toleransi. Okey, toleransi. Apa maksud toleransi? Okey. Hairin boleh tahu, boleh bagi tahu cikgu apakah yang kamu faham dengan maksud toleransi? Hairin. Apakah maksud toleransi? toleransi? Toleransi maksud dari kefahaman Hairin. Macam mana tu? Ha, soalan cepu mas ni. Okey, nampaknya Hairin tidak bersedia dengan soalan tidak bersedia itu. bersedia soalan sebab cepu emas tiba-tiba kan. Okey, yeah, okay, ada kawan-kawan yang lain. Zahidah oh, mungkin? Mungkin uh, siapa ni? Dam, uh, Damia. Okey, Damia. Okey, soalannya tadi cikgu. Ha, soalannya berkata. apa yang kamu faham dengan maksud toleransi? Ha, ni konsep ya, konsep toleransi. dalam sejarah, okey. Ha. Okay, ada dengar suara ke? Saya pun tak pasti toleransi Ha. Yang mudah je. Ha. Ada dua perkataan. Oh, ni senang. Saya selalu okey. <laughs> Bagi gesture dalam kelas ya, macam ni. Boleh saya jawab? Okey, boleh-boleh. Boleh-boleh Hairin, cuba tolong Damia. Toleransi ni a uh, maksud dia ialah bertolak ansur. So, Ya terima kasih. Ah dalam kelas kan kalau kita sempatlah sebab saya pun baru saja masuk ke sekolah Mat Kilau ni. Mm -hmm. Okey dalam kelas saya sempatlah juga beberapa kali ber uh, kata berjumpa dengan pelajar belajar secara bersemuka. Uh -huh. Okey saya gunakan gesture. Okey tolak ansur-ansur. Okey tolak ansur-ansur. kita toleransi. Okey uh -huh. kita nak dapat sesuatu kita tak boleh push saja nanti dia akan lari daripada matlamat. Jadi toleransi ni sangat penting. Yeah. Okey kita akan lihat ya kesedaran nilai berkongsi kepentingan dan ada tuju yang sama. Okey, barulah kita nak belajar tajuk kita. Jadi CLC ataupun jawatan kuasa hubungan antara kaum. Jadi waktu British ingin memberikan kemerdekaan sebab kalau kita lihat daripada 1948, okey, apabila PTM 1948 diperkenalkan setelah memansuhkan okey, Malayan Union 1946. Okey, jadi jadi masa di situ telah nampak usaha ke arah British ini telah mula memberikan latihan ke arah Uh, penduduk atau pemimpin tempatan untuk merdeka. Jadi mm -hmm. British juga memberi prasyarat, okey, iaitu memastikan bahawa pemimpin uh, di tanah Melayu ketika itu okey uh, maksudnya memberikan kemerdekaan dengan adanya perpaduan kaum. Okey, jadi British memberikan mesej kemerdekaan hanya akan diberi, okey seperti paparan, okey. Jadi persoalannya bagaimana perpaduan antara kaum itu dilaksanakan? Okey jadi di sinilah kalau kita lihat melalui penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum ataupun CLC okey objektif-objektif penubuhan CLC ini sebenarnya menjurus ke arah untuk memupuk perpaduan kaum. So kita lihat objektif dia. Yang okay. pertama, okey, mengkaji hubungan kaum secara mendalam. Okey, jadi bila mengkaji dan juga eh yang penting sekali ialah membetulkan keadaan ekonomi, politik, sosial yang wujud. Okay, supaya pembahagian yang adil. Okey, ingat nih, kata kunci dia ialah pembahagian yang adil untuk semua komuniti. Jadi mm -hmm. semua komuniti di sini ialah penduduk Tanah Melayu ketika itu yang terdiri daripada kaum utama itu Melayu, Cina dan India. Okey. Yeah. Dan CLC ini juga objektif dia ialah untuk mewujudkan keadaan harmoni muhibah dalam masyarakat penduduk di negara ini. Okey, mm -hmm. jadi kita lihat sebagai negara yang uh, kita kita lihat eh sebagai negara yang mempunyai penduduk pelbagai kaum perpaduan adalah kunci bagi mencapai segala matlamat okey jadi inilah yeah. jawatan kuasa uh, CLC yang mana wakilnya okey di uh, dipengerusikan oleh uh, EEC Tracinga okey dan ada wakil daripada kaum Melayu Cina dan juga daripada wakil-wakil lain iaitu wakil Eropah seorang itu Roland Braddell okey daripada wakil kaum India dan Uh, wakil orang Serani. Mm -hmm. Okey, inilah peranan dia. Okey, dari kalau kita lihat dalam peranan ini ada lima yang kita nak fokuskan peranannya, yaitu dalam aspek pertama itu politik. Okey, persediaan ke arah ke uh, berkerajaan sendiri. Okey, jadi apa peranan CLC dalam aspek politik ini? Okey, jadi mencadangkan peralihan ke arah berkerajaan sendiri dilakukan dengan memberikan pengalaman pilihan raya. Ini yang berlaku perubahan besar yang berlaku pada keadaan waktu itu. Ya. Kemudian kesan apabila wujudnya, okay, ke arah perpaduannya pilihan raya seterusnya akan diadakan. Okay, akan diadakan. Jadi CLC ini seterusnya selepas dibincangkan maksudnya mereka telah bersetuju akan ada pilihan raya seperti tarikh-tarikh yang akan ditetapkan. Mm -hmm. Okey kemudian dari segi kedudukan istimewa orang Melayu sebagai penduduk asal rantau Alam Melayu jadi di sini si bersetuju orang Melayu kedudukannya wajar mempunyai kedudukan istimewa kerana sebagai tanda taat setia dan tidak berbelah bagi. dan mengiktiraf bahawa inilah satu-satunya tanah air mereka. Okey, jadi di sini kesan ke arah perpaduan kaum. Jadi kedudukan orang isti, uh, istimewa ini diakui dan kepentingan sah kaum-kaum Melayu juga dipelihara dan diiktiraf. Jadi itu yang kita kata toleransi. Ya. Yeah. Okey, lah ansur. Okey. So kalau kita lihat eh ya, aspek yang ketiga iaitu kedudukan ekonomi orang Melayu, di sini kalau isu yang nak dibincangkan ialah apabila orang Melayu itu tidak mempunyai peluang dalam sektor-sektor perniagaan dan perusahaan. Jadi melalui CLC, apa yang CLC lakukan ataupun bincangkan untuk menyelesaikan isu ini ialah dengan mencadangkan agensi untuk meningkatkan ekonomi dan pendidikan orang Melayu. Jadi kesannya ialah, okay, di sinilah penubuhan RIDA. Okey, Wani, Wani uh, uh, rasa Rida ni masih wujud tak sekarang? Saya rasa masih ada, cikgu. Okey, ya ke? Hmm. Okay. So, ataupun ditukar ke nama yang lain? Ya, yeah, betul. Jawapan yang kedua tertepat. Okey, uh -huh. sekarang ni Rida ni tidak lagi itu uh, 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 ya, tapi Rida ini bertukar nama sebagai Mara. Mara. Okey, ah yang mana kita tahu ini adalah agensi yang ditubuhkan. Okey, tahun 1950 yang mana tujuan Rida ni R okey bila kita dah ingat r tu rural, English kan rural, luar bandar. So maksudnya pada waktu itu agensi ini adalah berperanan untuk memajukan sektor-sektor ekonomi masyarakat luar bandar. Uh -huh. Okey. Dan aspek kewarganegaraan bukan Melayu. Okey, jadi di sinilah CLC dalam yang mana uh, dia oleh pelbagai kaum tadi, okey, berbincang dan mem, uh, meneliti. Okey. Perkara-perkara uh, berkaitan hak dan juga hak orang Melayu dan juga kepentingan sah kaum kaum lain di sini kita lihat dari aspek kewarganegaraan yang kita lihat uh, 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 bersetuju kewarganegaraan kepada kaum bukan Melayu tu penting diberikan kepada mereka yang memang telah pun lama menetap okay, sebagai uh, di tanah Melayu sebagai satu tanda eh, untuk memupuk taat setia okay, rakyat Malaysia kalau hari ini kita kata kalau kamu mengaku rakyat Malaysia jadi so, kita kena menumpukan taat setia kepada negara yang kita tinggal dan kita yakin kita lah warga negara Malaysia. Jadi tidak ada perasaan berbelah bagi. Jadi di sinilah hmm. kalau kita lihat apa yang diterapkan melalui CLC, okay, kerjasama dalam kalangan penduduk akhirnya eh, membawa kesan ke arah perpaduan kaum. Okay. Syarat kerakyatan yang dilonggarkan, dilonggarkan di sini pun ada syarat-syarat tertentulah. Bukan maksud longgar tu terus longgar Siapa-siapa mm -mm. boleh warga negara tidak, okay? Dalam konteks ter, uh, ada konteks uh, ataupun dia punya syarat-syarat um, itu telah put, ditertulis dalam perlembagaan, okay. Yeah. Uh, okay? Jadi yang penting sekali ialah untuk memupuk semangat patriotik. Okay, wanita macam mana? Okey cikgu, nampaknya cikgu dah bagi tahu kat sini ada empat peranan lima CLC sebenarnya ini. tapi kita tunggu dulu satu uh -huh. lagi. Okay. Lepas lima tu kita nak apa cikgu? Ada soalan ke atau kita nak terus ke topik seterusnya? Okey, kita mestilah soal dulu. Kalau ah. kita dah bagi empat, okey pergi pada lima. Yeah. Boleh boleh pergi lagi satu lagi? Okey, kita nak, kita, pergi pergi satu, kita nak pergi lagi satu tapi kita nak bagi mereka berehat sekejap. Ya, saya sebab takut pegang banyak sangat nanti pening. Ah, betul sebab Aya. kita nak uji mereka cikgu. Aya, kita sebab kita nak uji. mereka rehat dulu, bela-bela buku. Ha, lepas ni kita uji mereka boleh ke tak jawab soalan yang disediakan. Ya, betul. Untuk jadi, bahagian ni ya. Ha, bersedia selepas ini cikgu nak tanya ni. Ya, jadi anda bersedia dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Khairul Nisa Ibu kepada Wan Ki Batisha, tingkatan SMK Mak Kilau, Kuantan Pahang Harapan saya dengan komitmen yang anak saya berikan terhadap pelajarannya Dia dapat kecemerlangan yang menjadi inspirasi kepada adik-adiknya dan kawan-kawannya Terima kasih juga kepada guru-guru yang tidak jemur memberi dia ajar. Terima kasih. Assalamualaikum. Bertemu kembali dalam Rotu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan kita masih bersama dengan Cikgu Hayati, yeah. guru sejarah dan juga enam anak murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Kuantan Pahang. Okay. jadi anda semua di rumah dan di atas talian sudah berehat sebab lepas ni Cikgu nak tanyakan soalan tapi kita nak sambung lagi satu aspek ya Cikgu. Jadi satu aspek lagi. Okay? okay. Jadi kita teruskan pada aspek yang terakhir iaitu aspek yang kelima dalam Aa, apa yang di di peranan CLC, CLC okey kita lihat ialah dalam aspek pendidikan. Yang mana kalau kita lihat aspek pendidikan ini berkait rapat dengan untuk menyelesaikan isu pendidikan yang berbeza-beza. Yang mana diwarisi daripada uh, pentadbiran British sebelum ini, uh -huh. okay yang mewujudkan sistem pendidikan vernakular. okay istilah yang kita belajar ialah vernakular sistem pendidikan ataupun sekolah vernakular. Mm -hmm. Okey, jadi nanti cikgu akan tanyalah. Mungkin juga untuk yang uh, berada pada uh, yang menonton. Okey, dalam konsep sejarah, uh, salah satu konsep sejarah yang kita kena faham ialah vernakular selain konsep-konsep uh, lain yang akan saya ter, uh, share ataupun saya akan kongsikan nanti, okey. Uh, jadi kita lihat dahulu apakah itu Perdana CSC. Okey. Jadi CSC ini mencadangkan sistem pendidikan yang seragam untuk memupuk kesetiaan dan juga perpaduan kaum. Okey, jadi kesan daripada uh, apa yang telah dibincangkan oleh Cik Asim melalui aspek pendidikan ini, okey, jawatan kuasa pendidikan, okey, ditubuhkan untuk mengkaji sistem pendidikan yang seragam dan okey, diterima oleh semua kaum. Okey, jadi tadi cikgu tanya, iaitu uh, cikgu ada sebutkan tentang sistem pendidikan vernakular. Sekolah vernakular Okey, apakah uh, maksud ataupun apa yang pelajar faham tentang vernacular itu? Okey. Ataupun okay. sekolah vernakular. Awadah nak cuba? Okey, silakan Awadah. Apakah maksud vernacular dari kefahaman Awadah sendiri? Sekolah vernacular ni sekolah yang khas hmm, untuk kaum itu sendiri. Okey, uh, dia hampir tepat. Ku, hampir saja tapi dia ada istilah dia. Ada sebelum cikgu berikan jawapan, ada tak kawan-kawan lain yang mungkin ada jawapan yang lebih tepat? Okey, Haris, cuba. Ada tak? Terutama sekali bagi pelajar tingkatan lima lah ya. Sebab mereka dah biasa dengan perkataan yeah. vernacular. Okey, okay. siapa tingkatan lima tadi di sini? Uh, sebab kita ada tingkatan <laughs> empat dan tingkatan lima di sini. Okay. Okay. Uh, jadi, yang pelajar tingkatan lima Ha ah, sama tadi. Okey cuba jangan tipu usia anda. Ha <laughs> okey Zoom. Okay, siapa? Ah Kula. Saya Tadi cuba kita kata. Ayah terima kasih. Ayah Hairin. Sekolah vernakular tu uh, ialah sekolah yang menggunakan bahasa bahasanya sendiri, bahasa ibunda. Okey, terima kasih. Memang tepatlah. Okey, uh -huh. terima kasih Hairin. Okey, itulah jawapan yang tepat. Okey, sekolah vernakular ialah sekolah yang menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Jadi kalau kita lihat ada sekolah Cina, ada sekolah Tamil dan ada sekolah Inggeris termasuklah juga sekolah Melayu. Jadi yeah. pendidikan yang ini berbeza-beza inilah yang sebenarnya menyukarkan usaha ke arah perpaduan kaum. Okay. Jadi untuk mewujudkan perpaduan kaum sebenarnya ialah pendekatan yang paling penting adalah untuk bermuafakat dan juga bertoleransi. Mengapa okay. okay. Kalau berlakunya muafakat dan toleransi ini akan mewujudkan, ini yang kita panggil kesan ataupun kalau biasa kalau uh, biasa menonton saya dalam uh, teknik, uh, teknik teknik menjawab okey saya selalu menekankan tentang inference inilah yang boleh kita gunakan sebagai inference okey kesannya akan mewujudkan keharmonian kaum kesannya akan mewujudkan kestabilan politik okey so soalan ah ha, jadi senang je soalan objektif okey soalan Aha. objektif ini okey jawatan um, boleh Wani tolong bacakan soalan? Boleh cikgu. Soalan contoh satu. Jawatan kuasa hubungan antara kaum CLC telah ditubuhkan pada bulan Januari 1949. Apakah kesan penubuhan jawatan kuasa tersebut? Hmm, ada A, B dan C. Ini kena pilih satu ke macam mana cikgu? Ah, kena pilihlah A, B, C, D. Tak boleh ambil semua. Okey. <laughs> Okey. <laughs> okay. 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 Siapa nak cuba jawab? terus ya. Teruskan kita siapa cepat jawab nanti cikgu belanja makan nanti. Alamak, ah, cikgu dah janji nak belanja. Ah cikgu, dah, cikgu belanja. dah open table nanti. Ah kita tanya Haris lah Haris. Senyum dia ah, tadi cepat. Haris. Ya Haris. Okey, pilih jawapan anda. Eh ah, tak nampak. Ah so tak nampak soalan pula. Okey. Hmm. Okey, sekarang dah nampak Haris. Okey. Okey, apa jawapan dia Haris? Ah, tak. Apakah kesan penubuhan C kot. C, okey. Kita D. dia ada ayat kot-kot. eh. A, B, di. D, D. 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 ada kunci tu. Yakin jawapan anda? Ah, satu je jawapan ah, kunci boleh pilih. Kunci jawapan. <laughs> okey, ah, tanpa melengahkan masa kita teruslah. Ah, okey, ah, nasib D. baik dia tukar jawapan dia pada D. ke okay. ha, sebab tadi C tu sebenarnya tidak tepat okey jadi hari. untuk menjawab jawapan ini kita lihat eh ya. CLC tadi dah tekankan bahawa dia dia ditubuhkan untuk mewujudkan kesedaran kerjasama politik perkataan yang keyword yang ada pada jawapan ialah kerjasama okey yeah. ha jadi untuk menjawab soalan objektif teknik-teknik menjawab ialah kita fahami kata kata tugas okey iaitu kesan apa kesan mm -hmm. okey tadi kita dah belajar ada empat kesan tadi okey jadi sisih jawapan atau yang tidak berkaitan dengan topik ini tidak dibincangkan tentang komunis. of course itu adalah jawapan yang memang kita buang sama sekali okey mengenai yeah. pelbagai rakyat, tidak dibincangkan tapi kalau jawapan C tadi penubuhan parti politik mengikut kaum juga kita belum bincangkan dalam topik ini mm -hmm. okey baik so masing-masing di rumah sana boleh rujuk pada buku teks muka surat 175 okey so Langkah pertama usaha ke arah mewujudkan perpaduan kaum ialah dengan penubuhan CLC. Okey, jadi hmm. untuk ke arah berkerajaan sendiri maka ketika itu ditubuhkan sistem ahli. Okey, jadi sistem ahli ini adalah selaras dengan dasar yang British jalankan iaitu dasar dekolonisasi. Okey. Jadi disebabkan oleh British ketika itu kekurangan pegawai-pegawai tempatan dalam perkhidmatan kerajaan. Jadi menyebabkan Datuk On Jaafar yang ketika itu merupakan okey, presiden AMNO, dia telah meminta agar kerajaan atau pihak British menambah peluang pentadbiran kepada wakil tempatan sebab kita usaha ke arah berkerajaan sendiri, okey. Jadi sistem ahli, ha, sistem ahli ni apa sistem ahli? Okey, jadi kalau kita lihat ciri-ciri sistem ahli, ahli ni kita kata menteri lah. Okay, ahli ni adalah menteri kita okay, cuba digunakan istilah ahli. ahli. okay? yang mana merupakan satu kabinet bayangan. Bayang dulu, maksudnya belum lagi merdeka, tapi untuk merdeka ada dah jawatan kuasa dengan portfolio-portfolio yang tertentu. Mhm. Uh -huh. okay, dia portfolio ini dia ada tugas-tugas tertentu jadi menteri-menteri ataupun yang kita faham sekarang menteri ya. Tapi dalam konsep ini ialah ahli. Jadi mereka memegang portfolio tertentu dan kalau kita lihat yang paling penting kita faham apa pentingnya sistem ahli ini jadi di sini cikgu highlightkan kata tu uh, kata apa isi utama dia okey l menyediakan asas untuk melatih latih l, eh melatih orang tempatan ke arah berkerajaan sendiri t mentadbir belajar mentadbir okey belajar mentadbir dan meneraju kerajaan okey menjelang kemerdekaan okey LTPM cikgu buat eh. M P ialah memupuk perpaduan. Satu proses untuk memupuk perpaduan kaum sebab ahli ni dalam sistem ahli itu sendiri adalah ahli yang terdiri pada pemimpin dari pelbagai kaum. kaum. Okey dan M itu ialah menentukan kemerdekaan yang akan diperoleh mendapat sokongan. L latih T takbir P perpaduan ialah merdeka merdeka okey mm -hmm. nak merdeka ni kenalah cukup lah respinya okey ah yeah. ha, bukan resipi berkasih je okey ah ha, resipi belajar pun sama kena, kena ada okey Okay. ah okay. ha, jadi kita pergi pada contoh soalan okay. sebelum contoh kita dua. pergi ya yeah, soalan contoh dua okey okey jadi ha, kita buka pada mana-mana pelajar untuk menjawab mengapakah sistem ahli diperkenalkan oleh british di tanah Melayu. Ha, okay. baru LTTM. buat. Ha, baru buat tiga saat yang lalu. Ya, yeah, tak sampai pun. Okay. Ada okay. volunteer? Ada yang sudi untuk menjawab? Adi ada yang dah tahu jawapan? Boleh angkat tangan dan silakan jawab. Ha, Zahida tahu jawapan? Okay, Saya Jamia. nak cuba. Okey, boleh. Terima kasih. Apa jawapan dia? Uh, jawapan dia C. Okey, C. Cikgu tolong bacakan jawapan C pilihan dia ialah melatih penduduk tempatan berkerajaan sendiri. Okey. So cikgu rasa jawapan itu tepat sekali. Okey. Okay. Bagus dah. Ha, bukan rasalah memang yakin sebab cikgu baru je kongsikan LTPM, latih yeah. takbir perpaduan dan merdeka. merdeka. Okey. jadi di sinilah kalau kita lihat sama juga teknik yang untuk menjawab soalan objektif. Okey, jadi untuk soalan ini boleh rujuk pada buku teks muka surat 170 sembilan. Okey. So tadi kita beritahu tahu eh pendidikan hmm. ini ni penting untuk perpaduan betul? Betul. Okey, yang mana pendidikan yang mana kita, kalau kita lihat kita bincangkan dalam CLC tadi, dia bincangkan isu berkaitan pendidikan. Okey. Jadi di sinilah sistem pendidikan ini berlaku perubahan. Jadi dalam fasa perubahan ini kita lihat dalam konteks masa daripada tahun 1951 hinggalah 1956. Okey. Jadi 1951 bermula dengan laporan Barnes Okey, yang mana laporan PAS ini nanti kita akan uh, lihatlah eh. Uh, jadi apa sebenarnya laporan PAS itu? Jadi di sini saya paparkan ada dua laporan. Okey, laporan PAS, okey, yang mana menekankan kepentingan sekolah rendah okay, untuk membentuk satu rupa bangsa yang mengangkat uh, menganggap tanah Melayu sebagai tempat tinggal kekal dan tumpuan taat setia. Sebab itulah di sekolah rendah seperti laporan Bans, okey, sekolah rendah dicadangkan untuk menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris sebagai bahasa Penganggar. pengantar. Okey, sekolah menengah menggunakan bahasa Inggeris. Okey, jadi apabila Buzz ini mengeluarkan laporan, dah tentulah ada tindak balas atau reaksi. Jadi reaksi ini sebab uh, uh, mana kita lihat Van uh, Wuah, laporan Van pula, okey, yang uh, sebenarnya uh, memberi reaksi terhadap laporan Buzz ini, okey berikutan bantahan masyarakat Cina terhadap laporan pas supaya mengkaji sistem pendidikan Cina dan mencadangkan penambahbaikan. Mm -hmm. Jadi dari segi penambahbaikan itulah kalau kita lihat laporan Formo itu telah di uh, uh, dikeluarkan yang mana sekolah Cina ditetap diteruskan berasingan di bawah sistem kebangsaan tetapi berorientasikan kebangsaan. Okey. Mm -hmm. ha, jadi di sini kalau kita lihat itulah cerita saya tekankan sekali lagi toleransi, tolak ansur, okay. Yeah. So uh, saya lebih fokus kepada yang paling penting dalam pendidikan kita lihat yang yang sebab yang lain-lain tu pelajar-pelajar boleh juga rujuk, tapi saya fokus pada jawatan kuasa pelajaran 1956. yang mana inilah juga sebenarnya yang menjadi asas juga kepada sistem pendidikan kita yang ada pada hari ini. Okey, antara perkara yang termaktub dalam ordinan pelajaran okey sebab dengan adanya jawatan kuasa pelajaran 1956 Okey, yang mana dia kata untuk memupuk eh, sistem pendidikan kebangsaan dengan hasrat untuk memupuk integrasi melalui sistem persekolahan yang sama kanak-kanak daripada semua bangsa. Okey, bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantar utama. So kita perhatikan apakah bahasa kebangsaan ketika itu. Okey, okay. kandungan kurikulum seragam dan bercorak kebangsaan. Okey, jadi kalau kita rumuskan untuk bahagian pendidikan, pendidikan yang seragam bercorak kebangsaan mampu untuk memupuk kepada perpaduan kaum dan perlu diteruskan dalam uh, oleh generasi pada hari ini. Okey, baik okay. cikgu itu dia antara ada lima ya tadi satu dua tiga empat lima lima apa orang kata di situ sistem pendidikan kebangsaan dia yang telah cikgu sertakan di situ dan lepas ni cikgu sebelum kita rehat lepas rehat nanti kita nak belajar apa pula cikgu okey sebab kata belajar sejarah susah tapi lepas ini mau kita belajar sejarah kita macam mana nak tackle menjawab soalan soalan esei okey ah jadi mesti tetap bersama RTS. Ya, oleh itu jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan bersama dengan Cikgu Hayati untuk subjek sejarah hanya dalam Ratu Sukses SPM 2021. Sebentar saja lagi. Didik TV KPM Didi TV KPM detik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Syazrina binti Abdullah ibu kepada Nurhairin Harisha ingin menyeru kepada anak saya dan rakan sebaya dengannya agar berusaha demi mencapai kecemerlangan dalam SPM pada tahun 2021. Saya berharap juga supaya anak-anak jangan putus asa disebabkan kesukaran belajar dalam keadaan negara kita yang menghadapi COVID-19. Walaupun anak-anak belajar secara online, jangan putus asa, teruskan usaha. Saya yakin guru-guru tetap di belakang anak-anak menyokong pelajaran anak-anak di rumah. Saya juga ingin melihat anak-anak berjaya dalam SPM tahun 2021 demi impian anak-anak sekalian. Sekian, terima kasih. Kembali dalam Ratu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan kita masih bersama dengan Cikgu Nur Hayati Muhammad Razan, guru sejarah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Kuantan Pahang. Okey, pelajar atas talian, semua masih bersemangat ke nak jawab soalan lepas ni? Ha, tunjuk tangan depan kamera macam ni. Okey, nampaknya semua dah bersedia kerana kita dah nak masuk segmen terakhir untuk menjawab dan serta memperoleh teknik menjawab SPM ya, Cikgu. Ya, teknik, okay, Okey, ya. jom kita teruskan dengan sesi kita, Cikgu. Okey, so sekarang ni pada paparan ini adanya satu logo, okay, iaitu logo Ruko Negara. yang mana kita lihat ya, eh, ni logo waktu kita dah ni lah. Okay. Hmm. Jadi dalam ni kita lihat rukun negara. Jadi apakah sinodimnya rukun negara dengan kehidupan kita seharian. Mhm. Mm Okey, ha jadi kita selalu sebagai warga negara Malaysia memang wajiblah kita menghafal lima prinsip rukun negara betul? Betul. Ha, jadi sebagai pelajar memang kalau kita bersemuka ada ada perhimpunan memang wajiblah menjawab uh, atau kita kata ikrar pagi-pagi ya. Eh? Okey. Jadi dah lama tak dengar pelajar berikrar Rukun Negara ni. Pani <laughs> boleh yeah. tak tolong panggil siapa-siapa Wani... untuk kita panggil untuk bacakan ikrar Rukun Negara. Okey, Wan ni nak pilih uh, uh, pelajar lelaki lah. Ha. Ah, yeah. A uh, Wan ni pilih Hafiz. Hafiz boleh tak? Boleh, boleh. Okey, go dengan penuh semangatnya. <laughs> nak berdiri eh? <laughs> Okey, ikut Hafiz. Kalau nak berdiri, berdiri boleh. Ha ni bagi tunjuk kat semua orang macam mana ni sebenarnya. Okey. Okey. Up. Up. Maka kami rakyat Malaysia berikrar akan mendukung seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut dasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan kedaulatan undang-undang kesopanan dan kesusilaan. Okey, terima Ay, kasih itu dia sebagai pemimpin sangat. negara. Ya, sekarang tak ni dia pemimpin di sekolah, okey. Ah untuk yeah. pengetahuan itu pengawas sekolah ya. Ha, jadi pengawas sekolah dah lama tak memimpin ikrar uh -huh. baca ikra di sekolah, jadi cikgu panggil untuk baca ikra di sini ya. Ya, yeah. Hafiz pengawas sekolah ke cikgu? Ya, Hafiz ah, pengawas sekolah. Patutlah okay. pengawas baik <laughs> je orangnya. <ni>, <laughs> okey, mari kita teruskan. Okay. Ah, ha, tapi saya sebenarnya, saya nak tarik yang pelajar-pelajar dan juga yang berada di luar sana sebenarnya untuk menjawab soalan esay SPM sejarah, kadang-kadang soalan sebab untuk kita menguasai, kita mesti kuasai konteks ataupun konsep sejarah, istilah-istilah. Mm -hmm. Untuk istilah hari ini, kita belajar tentang dekolonisasi. Kita belajar apakah itu perpaduan kaum, sekolah vernacular. Okay, itu antara tiga konsep dalam sejarah yang kita belajar dalam topik kita pada hari ini. Dan selain daripada untuk konsep untuk menjawab soalan adanya soalan kebat okey mm -hmm. yang berfikir soalan kemahiran berfikir aras tinggi kita boleh menggunakan uh, logik untuk menjawab soalan jadi kenapa agaknya saya paparkan rukun negara mm. okey sebab kalau uh, ini adalah tips eh uh, kalau dah blur sangat tak jawab okay, kita gunakanlah kemahiran dan pengetahuan yang kita ada tentang prinsip rukun negara untuk menjawab soalan-soalan esay-esay. ...terutamanya soalan kebat. Okay. Mm -hmm. ha, jadi ini uh, prinsip ukur negara semua orang sudah tahu. Dan juga satu lagi paparan iaitu tentang bahasa bulan kebangsaan. Sebab kita lihat dalam sistem pendidikan kita... ...dalam sistem pendidikan yang bercorak kebangsaan... ...menggunakan bahasa kebangsaan. Dan bahasa kita ialah bahasa Melayu. Yeah. Sebab so, bahasa Melayu merupakan identiti warga negara Malaysia. Wajah kita. Mm -hmm. okay, jadi kita amalkan sebagai bahasa pertuturan kita amalkan dalam sistem pendidikan sebagai bahasa ilmu. Okey, jadi saya highlightkan perkataan-perkataan itu. Harap dapat capture Mungkin ada yang buat catatan sebab kita nak menjawab menggunakan kemahiran atau pengetahuan ini untuk menjawab kebat. Ya. Okay. bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi dan pengantar di sekolah. Okay. Jadi macam mana? Okay. Saya bagi satu contoh soalan di sini. Soalannya ialah bagaimanakah? Okey, tadi sebelum itu pada paparan kalau kita lihat pada paparan untuk teknik menjawab ini adalah sebagai satu perkongsian sahaja. Mungkin rakan-rakan uh, guru sejarah di sekolah masing-masing juga ada memperkenalkan teknik menjawab yang lain. Okey. jadi di sini pada yang saya cadangkan pada mengikut pengalaman saya kalau kita lihat di sini pertamanya ialah kita mesti memahami kata tugas. Okey, kata tugas di sini ialah bagaimanakah. Okey. Jadi bagaimanakah kita berupaya melahirkan generasi yang mampu mengukuhkan pembinaan negara bangsa Malaysia pada masa hadapan? Okay, itu dah nampaklah kebat dia. Dan kebat ni biasanya berada pada kalau soalan esay ni dia ada pecahan uh, nombor uh, 5A, eh, 5C, 6C contohnya lah. Okey, dan markah biasanya antara enam atau lapan kebiasaannya. Tapi mungkin juga berbeza. Okey, sebab kita tak tahu. Itu semua di bawah lembaga peperiksaan. Jadi kita sebagai calon, kita bersedia. Sebab inilah kebiasaannya, lazimnya soalan kebat berada pada huraian atau ceraian soalan yang terakhir. Okey. Okay. Bagaimanakah jadi apa yang kita nak ialah mesti ada fakta, huraian dan contoh Tetapi bagi soalan kebat ingat ada ayat inference Itu penegasan Okey, jadi kalau kita lihat di sini, ini adalah aras kefahaman. Jadi kita nak lihat cara bagaimana cara cara mm -hmm. nak melahirkan kemerdekaan. Tadi saya gunakan rukun negara. Kalau kita lihat pada paparan yang pertama ini, pada perenggan yang pertama saya gunakan logo untuk remind balik, capture balik tadi rukun negara. Okey. Mengukuhkan pembinaan negara, negara rakyat Malaysia ni apa? Berbilang kaum. Okey menghayati sepenuhnya prinsip-prinsip Rukun Negara. Okey. Rakyat Malaysia tanpa mengira kaum iaitu Melayu, Cina dan India dah dapat satu markah sebagai ayat contoh. Okey. Ah uh, huraian dia. Prinsip Rukun Negara mampu memperkukuhkan okey satu dan juga mengeratkan perpaduan melalui saya ambil daripada lima prinsip saya ambil prinsip yang kelima. Jadi mungkin kita boleh guna prinsip-prinsip lain, -lain okey. Tak bergantung, okey. Jadi prinsip kelima, setiap rakyat perlu sentiasa bersopan santun, hormat menghormati dan berakhlak mulia. Tadi saya tekankan fakta, huraian, contoh dan inference. Okey, inilah yeah. yang menyebabkan calon boleh dapat markah yang bagus atau excellent atau cemerlang dalam soalan esei, eh. Mm -hmm. Kesannya keharmonian masyarakat terpelihara. Dan saya bagi dua ayat inference kat sini. Dan dalam perenggan yang pertama saja calon dah dapat, kalau analytical dah dapat, enam markah. Tetapi kalau pemeriksaan itu secara holistik ataupun adanya rubrik, maka calon kena buat sekurang-kurangnya dua fakta yang mana huraian dia mestilah seimbang. Mm -hmm. Fakta dalam perenggan fakta yang kedua, ada fakta huraian, contoh dan ayat inference. Barulah seimbang layaklah mendapat markah 8 markah. So yeah. nak lulus 8 kali 3 dah ada 24 markah dalam. Tangan. Baik. Ah okey. Mhm. Itulah perkongsian. Okey, jadi kalau kita lihat di sini, perkongsian berkaitan teknik, okey, jadi kita ada pelbagai juga. Cuma sebelum kita berhenti, okey, saya nak tekankan pada satu lagi contoh soalan. Ini sekadar untuk um, Uh, uh, perbincangan di dengan guru-guru nanti. Okay, uh -huh. kalau soalan itu perlukan dua perkara. Di sini ya, ca uh, cabaran dan langkah menghadapi cabaran, apa markah jadi calon mesti menjawab sama ada satu perenggan satu cabaran dan juga langkah mengatasi cabaran tersebut uh -huh. ataupun satu perenggan berkaitan cabaran dan perenggan kedua berkaitan langkah. Tetapi saya sendiri syurkan, baiklah kita buat langkah pertama dan cara untuk mengatasi cabaran pertama ialah ha hmm. satu ayat perenggan itu untuk langkah atas pertama. cabaran pertama langkah pertama okey barulah kita nampak seimbang ya betul ha, sebabnya kalau calon hanya jawab cabaran saja dia tak akan dapatlah 8 markah hmm. walaupun dia dah dapat banyak kan okey ya. Okey, okay, cikgu nampaknya kita dah sampai ke penghujungnya. Cikgu pun dah kongsi dengan semua mereka yang sedang menonton teknik menjawab lebih-lebih lagi uh, untuk esei yang memperoleh banyak markah di situ. Jadi sekarang ini mungkin cikgu boleh kongsikan kepada mereka semua tentang rumusan untuk pelajaran kita hari ini, cikgu. Okey, secara rumusannya apa yang kita belajar pada hari ini, usaha untuk memupuk kepada uh, usaha ke arah kemerdekaan ini sebenarnya ialah usaha hasil uh, kesan daripada kerjasama kaum dan pemimpin-pemimpin kaum ini serta bukti menunjukkan toleransi antara kaum itu telah berjaya mewujudkan sebuah negara merdeka yang kita warisi pada hari ini. Ya. Ha, jadi wajarlah kita sebagai warga negara yang mewarisi kemerdekaan kita pertahankan dengan ah ha, menghayatinilah rukun-rukun negara itu dalam kehidupan kita seharian. Betul tu cikgu. Pentingnya sebuah perpaduan kaum itu untuk membentuk negara yang maju ya cikgu. Ya betul. Okey jadi sekian sajalah pelajaran kita untuk hari ini. Tapi sebelum kita akhiri, Wani nak tanya pelajar atas talian semua macam mana? Dah dapat faham dah? Dah dapat teknik? Dah dapat A plus dah? Kalau semua okey dengan pelajaran hari ini, semua tunjuklah thumbs up buat kali terakhir macam ni. Ah, ha, nampak semua senyum panjang. Nampaklah mereka tu sebenarnya apa orang kata faham dengan apa yang kita belajar hari ini. Ha, Jadi ya, lain sajalah masalah lain saja kan. <laughs> ya betul cikgu. Jadi terima kasih disebabkan kepada cikgu Nur Hayati ya, sama -sama. dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Kuantan Pahang. Terima, terima kasih juga kepada semua anak murid cikgu kita ada Nur Nafiha Awada, ada Hairin Harisha, Muhammad Hafi, Haris Haikal, Siti Zahidah dan juga Nur Damia Inci Kira kerana sama-sama menjadi pelajar yang sangat sporting dan komited hari ini. Kak Wani doakan agar anda semua berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan mampu apa orang kata ini memberi uh, kebanggaan kepada guru dan juga ibu bapa anda. Jadi sekian sahaja dari saya Wani Keri. Kita jumpa lagi pada episod akan datang hanya dalam Dr. Success SPM 2021. Bye-bye.